Assalamualaikum dan apa khabar semua? Azam kat sini. Jadi dalam video kali ni aku nak cerita pasal pengalaman aku naik KTM Electric Train Service atau ETS ke Arau Perlis untuk tengok Pesta Angin Timur 2020. Video ni dirakam pada bulan Februari, lebih kurang sebulan sebelum Perintah Kawalan Pergerakan atau PKP bermula pada bulan Mac 2020 sebab penularan wabak COVID-19. Okey, jadi aku naik dari terminal utama kat KL iaitu KL Central. Aku ingat lagi boarding masa ni lama sikit sebab beratur dia agak panjang. Ni pun actually first time aku naik kereta api jarak jauh, so aku agak excited lah masa ni. Jadi inilah dia rupa KTM ETS dari depan, style juga. Versi ETS disusun dengan susunan 2x2 untuk setiap barisan, so dia macam naik bus express lah. Kerusi dia macam kerusi kapal terbang sikit, ada tray kat depan dan ada juga tempat untuk letak kaki kat bawah kerusi. Malang sekali aku dapat kerusi yang tak dapat view tingkap penuh sebab ada penghalang kat tengah ni, so aku dapat view sikit je kat tingkap. ETS mula bertolak pada 9.55 pagi, memang tepat dengan masa dalam jadual, so tabik lah kat situ KTM. Aku rasa naik ETS ni sangat selesa, macam naik kapal terbang. Kerusi dia lembut dan bunyi dalam train pun tak adalah bising sangat. Aku tukar kerusi sebab tray depan kerusi aku tadi tu rosak. Tray tu aku buat letak tablet untuk tengok video. Kalau korang ada beg besar, korang boleh letak kat bahagian tempat letak beg kat atas atau overhead bin. So kelajuan ETS ni dia lebih kurang 120 ke 140 km sejam. Menjadikan ni kereta api terpantas kat Malaysia. Dan juga fun fact, antara yang terpantas dalam dunia untuk kategori kelebaran landasan 1 meter atau meter gauge railways. Of course, benda paling best kalau naik kereta api ni adalah view kat luar. So sekarang jom tengok beberapa view yang aku dah rekod sepanjang aku naik kereta api. So aku tak nampak ada asap hitam, so mesti ada kebakaran. Cuma aku tak nampak apa yang terbakar kat situ. Harap semuanya okey lah. Okay, yang warna biru ni adalah gerabak KTM komuter yang lama. Kalau tak silap aku, gerabak lama ni dia ada dekat-dekat dengan stesen Ipoh. So bila korang masuk Selangor dan Perak, korang lebih banyak nampak pokok-pokok dan hutan. Tapi bila korang start masuk Kedah, Perlis, korang akan boleh nampak bendang sawah padi kat dua-dua belah landasan. So sebenarnya waktu dari KL tadi, kereta api ni penuh. Tapi bila dah semakin dekat ke Arau, kereta api jadi semakin kosong. Ada satu part tu gerabak tu jadi sangat lengang, cuma ada 2-3 orang je. Dan juga dekat Perlis ni aku perasan ada banyak bukit-bukit kat tengah-tengah benang sawah. Aku tak pasti ni bukit apa, so korang boleh beritahu aku kat ruang komen kat bawah. Pada pukul 3.14 petang, iaitu 5 jam 19 minit sejak aku bertolak dari Kuala Lumpur dan lambat 4 minit berbanding waktu ketibaan, aku pun sampai ke stesen Arau. Secara keseluruhannya, aku sangat suka pengalaman naik ETS ni sebab dia sangat selesa dan view pun best. Tapi kalau korang jenis yang tak tahan sejuk, pastikan korang bawa sweater sebab dia punya aircon agak kuat dan boleh jadi sangat sejuk kat dalam train. Daripada segi harga, waktu aku naik ni, tiket satu hala KL ke Arau adalah RM98. Mungkin agak mahal, tapi aku rasa sangat berbaloi. Terima kasih kerana menonton dan jumpa lagi.